apa punca sebenarnya yang menyebabkan temperature meter kereta anda naik tinggi ataupun naik mendadak, ataupun selain kalau kereta anda yang tidak mempunyai meter temperatures analog tu, dia ada salah satu nama iaitu temperature indicator. Okey, so okey, mungkin yang pertama RBM boleh kongsikan, mungkin jika anda menghadapi situasi seperti ini. So perkara yang pertama sebenarnya, dia sebab temperature naik ni, dia ada bersebab. Tak mungkin temperature naik secara tiba-tiba. Dia mesti bersebab kenapa temperature meter kereta anda ni naik ataupun tinggi. So okey, mungkin perkara yang pertama yang mungkin RBM boleh kongsikan, kipas radiator kereta anda. So okey, so itu yang sebenarnya yang pertama yang mungkin cara paling mudah kita nak kesan apa sebenarnya yang menyebabkan temperature kereta anda naik mendadak ni. Okey, so ni RBM akan kongsikan step by step, mungkin orang kata simple troubleshoot daripada apa terjadinya tadi, temperature meter kereta anda tinggi ataupun temperature indicator anda tadi menyala. Okey, so mungkin perkara yang pertama mungkin RBM boleh kongsikan, iaitu anda perlu cek kipas radiator kereta anda sama ada dia berfungsi dalam keadaan baik ataupun sebaliknya. Adakah dia berpusing ataupun dia tak berpusing, ataupun mungkin dia berpusing tetapi speed dia tak cukup, dia berpusing slow. So ni benda simple yang anda mungkin boleh cek sendiri. Kita tak perlukan tools pun untuk nak cek kipas radiator kereta anda ni ataupun radiator fan kereta anda ini, supaya kita dapat kesan lebih awal lagi apa yang menyebabkan temperature meter kereta anda tadi naik mendadak. Kebiasaannya apabila kita memandu di highway ataupun memandu laju, kebiasaannya temperature okey, tetapi kebiasaannya apa yang disebabkan oleh kipas radiator ni tadi tak berfungsi, kebiasaannya ada bila anda melalui contoh traffic light ataupun traffic jam, ni start meter temperature anda naik mendadak. Okey, ini adalah salah satu juga punca yang menyebabkan temperature ni tadi naik. Jadi mungkin benda yang pertama yang ada yang kongsikan untuk anda, iaitu anda perlu cek kipas radiator anda kena berpusing, akan sentiasa berada dalam keadaan baik. So kini akan menyebabkan tadi temperature, salah satu sebab yang menyebabkan temperature meter enjin kereta anda naik mendadak ni tadi. So iaitu yang kedua, mungkin RBM boleh kongsikan, iaitu kebiasaannya temperature meter kereta anda naik mendadak ni pasti ada kebocoran pada sistem radiator kereta anda. So okey, so ini yang langkah kedua ni. Ini juga iaitu maksud dia macam mana? Maksud dia coolant kurang di dalam sistem radiator kereta anda. Ini juga akan boleh menyebabkan temperature kereta anda naik mendadak ataupun temperature indicator kereta anda naik, dia akan apa? Menyala ataupun blinking. So dia sebenarnya dua, mungkin ada yang boleh tambah sedikit, iaitu kebiasaannya kalau kereta anda yang mungkin mempunyai meter secara analog temperature gauge tu, so senang sikit kalau kita nak monitor. Tapi kepada kereta yang dia ada kebiasaannya ada temperature indicator, dia ada satu lampu, dia akan berkelip-kelip lampu tu warna merah, menunjukkan iaitu temperature kereta anda sebenarnya dah tinggi ataupun dah over daripada yang sepatutnya. So ini yang kedua, atau tips yang kedua yang RBM mungkin boleh kongsikan bersama dengan anda. Kebiasaannya first anda kena check level coolant dalam sistem radiator kereta anda. Level coolant ni anda boleh check dekat spare tank, itu paling mudah, dalam spare tank radiator kereta anda. Okay, anda check level coolant tu. So kalau coolant tu kurang ataupun kering di dalam spare tank tu, adalah sesuatu yang tidak kena terhadap sistem radiator kereta anda. Okay, mungkin sebab tu RBM cakap kebiasaannya kalau coolant kurang ataupun coolant kering ni pasti ada kebocoran pada sistem radiator kereta anda. Itu yang akan menyebabkan juga temperature kereta anda akan naik secara mendadak ataupun naik tinggi ni tadi. Kalau nak lebih kepastian lagi, anda boleh buka cap radiator kereta anda, anda boleh check coolant di dalam radiator kereta anda masih ada lagi coolant ataupun sebaliknya, ataupun dah kering. Boleh pergi kepada langkah ketiga, apa yang anda perlu check ataupun anda troubleshoot, iaitu ni juga akan menyebabkan temperature kereta anda naik secara mendadak ini, iaitu radiator, mungkin radiator kereta anda tersumbat. Ini juga akan menyebabkan temperature kereta anda naik mendadak. Kadang-kadang ada yang kita jumpa masalah-masalah sebegini. Kebiasaannya apabila bawa slow, dia tak ada apa, tak ada masalah,
Okey, bawa slow tak ada masalah. Tapi bila bawa laju di highway, kadang-kadang melebihi 100 km sejam ke atas. Ada masalah, temperature saya naik kan. Ada masalah-masalah ni sebenarnya yang selalu kami jumpa di RBM Radiator ni. So kalau yang masalah kipas tadi, bila kita bawa laju, dia tak ada masalah. Bila kat slow pula, dia ada masalah. So tapi ni terbalik pula. Jika radiator kereta anda tersumbat, apabila anda bawa slow kebiasaannya okey. Apabila anda bawa laju, temperature start naik tinggi ataupun indikator kereta anda berblinking, berkelip ataupun menyala. So okey, sebab dia kebiasaannya apabila radiator tersumbat, laluan perjalanan coolant di dalam radiator tak lancar. Mungkin ada tube-tube radiator di dalam kereta anda dah mungkin hampir dia separuh tu dah tersumbat. So dia tak boleh nak lalu, coolant tak boleh nak lalu dalam tu. So kebiasaannya apabila speed anda slow, so masih sempat lagi dia nak sejukkan coolant tu. Tapi apabila sebaliknya anda contohnya tengah ride laju di highway, so flow coolant laju tu yang tak sempat coolant tu nak sejuk di dalam radiator kereta anda sebelum dihantar ke enjin tadi. So benda ni yang anda perlu check, tapi agak sukar memang apabila radiator tersumbat ni, kebiasaannya anda perlu bawalah ke pusat servis radiator supaya kita kena buka radiator ni, tersumbat ni kita kena buka radiator tu. Mungkin kita boleh lihat kebiasaannya yang selalu terjadi lah, kebiasaannya kereta yang tak menggunakan coolant dia akan lebih parah lagi ataupun lebih worse lagi situasi radiator tersumbat ni. Okey, sebab tu anda kena perlu jaga coolant dengan cantik, kena flush ikut mileage yang telah ditetapkan. So mungkin next topic nanti RBM akan bawakan ataupun pada sesi minggu depan nanti RBM akan bawakan berapa mileage yang sesuai untuk anda flush coolant anda ataupun tukar coolant yang baru. So okey, mungkin RBM akan bawakan pada sesi yang akan datang.